Pemandangan. Oke. Oke. Oke, sekarang ni kita telah sampai ke pertengahan puncak Bukit Tabur. Kalau kita perhatikan di sebelah sini ialah kawasan tadahan air untuk seluruh Kuala Lumpur dam, okey, Pemulangat ni. Kalau perhatikan boleh nampak pulau-pulau buatan. Itu dam ni dulu ni sebenarnya dulu kampung, ada kampung di sini. Diberitakan dulu ada kampung. Jadi dulu kalau dam ni kering akan nampak kubah. Kubah masjid, ya. Yeah? Tapi itu wallahu a'lam lah. Tahun berapa tu? Lama dah. Lama dah. Ingat sebelum zaman perang Jepun lagi. Inilah kawasan dia. Dan ikut sejarah, Hang Tuah pernah naik ke puncak ni. Jadi kita pun bertuah jugalah pada hari ni, ya. Mengikut jejak Hang Tuah. Bukan Hang Buah ke?